Tuan yang dikasihi, majlis Al-Quran pada malam ini diteruskan dengan menjemput peserta yang ketiga. Peserta ini akan membacakan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim dari surah Al-Ankabut bermula pada ayat 36. والآن أيها الحفل الكريم موعدنا مع المشاركة الثالثة لهذه الليلة والتي ستتلو علينا ما يتيسر لها من سورة العنكبوت ابتداء من الآية 36 بل تتفضل مأجورة. Dipersilakan. Yeah.
Sadaqallahul Azim. Muslimin yang dikasihi, peserta itu tadi ialah Cik Syamimi As-Sahira binti Zulfan, peserta yang mewakili negara Indonesia. Wa hakadha ayyuhas sadatul kiram, laqad taba'na at-tilawatil karimah min ayat dzikril hakim talatha 'alaina al-qari'atul musyarikah min jumhuriyati Indonesia, As-Sayyidah Syamimi As-Sahira.